So let's look at our next lesson objective in chapter 10, application of differentiations. So 10.1d, sketch the graph of a polynomial function up to degree 4. So here is the step to sketch graph of a polynomial function up to degree 4. The first one, find the first derivative of the function f prime x equals to 0 and find all the values of x. Then substitute x into fx to get critical points. The third one, find the second derivative of the function f double prime x equals to 0 and find all the values of x. Then substitute x into fx to get inflection point. Find the interval where fx is increasing or decreasing. Find the interval where fx is concave upwards and concave downwards. And then find any x-intercept or y-intercept. Okay, so untuk nak sketch graph polynomial function ni, kita memang dah belajar masa dekat dalam chapter 5. Tapi kita belajar tu kita tak consider pun dia ni concavity dia apa ataupun macam mana. Maksudnya kita ignore yang kalau kita perasan kan kita buat yang graph ini kan kita ignore dia punya yang ini. Okay, kita macam tak kisah pun nilai dia berapa pun. Okay, itu untuk dekat dalam chapter 5 lah. Okay, tetapi bila kita belajar dekat dalam 10.1d untuk sketch the graph of polynomial yang sebetul-betulnya, kita kena consider this one lah. Nilai dia berapa, maksimum dia berapa, minimum dia berapa kan. So kalau kita perasan yang curve tu tadi tu dia consider sebagai concavity upward ataupun downward, okay, ataupun maximum ataupun minimum point. Okay, jadi macam mana kita nak cari dia betul-betul? So kita boleh consider menggunakan first and second derivative, di mana first derivative untuk dapatkan critical point yang mana kita boleh cari mana interval yang maksimum, mana point yang maksimum dan juga minimum, dan juga kita boleh cari mana point yang menyebabkan ada inflection point ataupun mana point yang menyebabkan concavity, okay, upward ataupun downward lah. Okay, jadi dekat sini bila kita nak lukis graph untuk polynomial, kita kena lukis yang betul-betul, yang mana kita kena consider all this particular thing. Okay, so kita try buat example lah supaya awak lebih faham lah. Okay, so let's say for example 9 ni, sketch the graph of fx equals to x cube minus 6x squared plus 9x. Okay, first kita tengok pada step yang pertama, kita kata kita cari dulu first derivative. Okay, differentiate x cube, so we got 3x squared. Differentiate negative 6x squared, so we got negative 12x. Differentiate 9x, so we got positive 9. Kemudian kita equals to 0 untuk dapatkan critical point. So here we got 3x squared minus 12x plus 9 equals to 0. Divide everything dengan 3. So x squared minus 4x plus 3 equals to 0. Factorize. So we got here x and x. In here 3 and 1. So we got negative. So x squared minus 3 minus 1 negative 4. Negative 1 times negative 3 positive 3. So ngam lah. So mean here is x equals to 1 and x equals to 3. Okay, then kita ganti masuk ke dalam fx. So f of 1 is equals to 1 cube minus 6 1 squared plus 9 times 1. So tekan je calculator. So we got 4. Kemudian kita ganti f of 3. So 3 cube minus 6 times 3 squared plus 9 times 3. So just tekan je calculator. So kita dapat 0. So means that kita ada 0.14 and 30. Okay, then kita cari pula second derivative. Okay, so dekat sini kita tak tahu critical point kita ni adalah maksimum ataupun minimum. Nanti baru kita cari. Okay, so kita hanya cari je dulu dia punya point. Okay, then kita pergi kepada inflection point. So second derivative. So kita differentiate second derivative. Kita differentiate first derivative untuk kita dapatkan second derivative. So differentiate 3x squared, so we got 6x. Differentiate negative 12x, so we got negative 12. Differentiate 9, which is 0. Okay, then kita equates to 0. So here we got 6x minus 12 equals to 0. So 6x equals to 12. So x equals to 2 lah. Okay. Okay, then kita gantikan ke dalam fx untuk dapatkan point dia. So 2 cube minus 6 times 2 squared plus 9 times 2. So just tekan je calculator awak. So kita dapat 2 lah. Okay, so dekat sini kita dapat point 22. So sekarang ni kita pun tak sure juga adakah betul point 22 ni adalah inflection point. So now kita pergi kepada step yang seterusnya, di mana okay, kalau kita tengok pada
So, kalau kita tengok pada step kita, okay, first kita dah cari f prime x, dah cari nilai x, dan kita dah substitute dalam fx untuk dapatkan critical point. Kemudian kita dah cari second derivative equals to 0 dan cari nilai x, dan kita substitute x ke dalam fx untuk dapatkan inflection point. So now kita nak tahu fx kita ni increasing ataupun decreasing, dan juga kita nak tahu concavity upwards ataupun downward. Okay, jadi so untuk nak tahu kita increasing ataupun decreasing, so kita guna first derivative test. Okay, di mana kita nak tahulah critical point kita ni maksimum ataupun minimum sebenarnya. Okay, jadi lagi senang kita buat jadual macam ni. So dekat sini kita ada nombor 1 dan 3. So kita ambil ni 1, sini 3. Okay, so kita buat turun. Sebenarnya kita boleh terus je direct buat sekali untuk concavity, tapi saya tak nak awak nanti confused, jadi kita buat satu-satu dulu. Okay, so dekat sini untuk kawasan negative infinity to 1, sini untuk kawasan 1 until 3, dan sini untuk 3 until infinity lah. Okay, so now kita letakkan test value. So kita ambil lah apa-apa nilai dalam range ini, katakanlah negative 1, antara 1 until 3, so kita ambil katakanlah 2, so 3 to infinity mungkin 4. Okay, kemudian kita ganti masuk ke dalam f prime x kita untuk kita dapatkan sign dia. Okay, so f prime x kita adalah 3x squared tolak 12x tambah 9. So kita gantikan x sama dengan negative 1 sebab kita nak tengok dia positif atau negatif sahaja. So kita tengok dia adalah positif, jadi kita tulis sini positif. Kita gantikan 2 ke dalam first derivative test kita, so kita dapat negatif. Kita gantikan 4 ke dalam f prime x kita, so kita dapat positif. So kalau dia positif maksudnya dia increasing, ini shape dia. Kalau negatif dia decreasing, positif dia increasing. So maksudnya kita boleh cakapkan sini adalah increasing, decreasing, increasing. Jadi interval yang akan increasing adalah daripada negative infinity up to 1. Interval yang akan menyebabkan dia decreasing daripada 1 to 3. Dan interval yang menyebabkan dia increasing 3 to infinity. Okay, so dekat sini kita dah dapat increasing dengan decreasing interval. Okay, jadi kalau dia nak cari interval yang menyebabkan increasing, interval increasing, so kita nampak dia adalah daripada negative infinity to 1 and 3 to infinity. Interval yang decreasing, kita nampak dia adalah 1 to 3. Okay, so ini adalah interval. Okay, kemudian untuk yang cari interval yang increasing dan decreasing ni kita dah done. Okay, kemudian kita nak cari interval yang menyebabkan dia concave upwards dan juga concave downward. Okay, so kita pun buatlah pada satu point of inflection ini, iaitu 2 sahaja. So ini adalah untuk kawasan yang kurang daripada 2. Dari bawah lah, negative infinity ke 2. So ini untuk kawasan yang 2 ke infinity. Okay, so kita ambil test value macam tadi juga. So test value kita katalah kita ambil berapa? Kosong lah. Okay, kemudian 2 ke infinity katalah 3. Okay, so kita akan ganti masukkan ke dalam f double prime x kita. Okay, so kita tengok f double prime x kita 6x minus 12 kan. So kita gantikan kita punya test value kita ke dalam 6x minus 12. So katakanlah kita gantikan kosong, so kita akan dapat negatif lah. So dekat sini adalah negatif. Kalau kita gantikan 3, kita akan dapat positif. Okay, so dekat sini kita tahu bila dia negatif, maksudnya dia adalah downward. Okay, kalau dia positif, upward. So dekat sini memang adalah concavity changes dekat point X sama dengan 2. Sebab daripada downward dia pergi ke upward. So means that 2 ni memang point of inflection. Okay, sebab dia ada concavity changes. Okay, so dekat sini kita bertahulah concave downward untuk negative infinity ke 2 dan concave upward untuk 2 ke infinity. Okay, so now kita dah dapatkan kesemua yang kita nak. Okay, kemudian kita tengoklah kalau ada X ataupun Y intercept. So nak cari X ataupun Y intercept, kita ganti sajalah bila X intercept means Y equals to 0 kan. So bila Y equals to 0, so kita ganti, kita akan dapat apa? X cube minus 6x squared plus 9x. So kita akan dapat factorization ini adalah keluarkan X
So sini akan jadi x squared minus 6x plus 9. So kita akan dapat x minus 3 squared. So means that kita akan dapat x sama dengan 0 dan x sama dengan 3 lah. Itu kalau y equals to 0. Okay. Kalau x equals to 0, kita akan dapat y equals to 0. Bila x equals to 0, y equals to 0. Okay. So maksudnya intercept dia adalah pada x equals to 0 and x equals to 3 and also y equals to 0 lah. Okay. So itu adalah intercept dia. Okay, jadi kita lukis je lah graf. Okay, so sekarang ini kita tengok pada interval negative infinity to 1. So maksudnya daripada negative infinity up to 1 dia makin menaik. Okay, so dia makin increase. Dia akan menaik lah, di increase kan. Okay, kemudian dan kita tengok daripada negative infinity kedua dia downward. Maksudnya dia increase dan downward. Okay, jadi bila kita naik tu dia increase dan dia downward. So maksudnya increase dan downward. Okay. So kalau kita tengok balik semula kepada kita punya, okay, so kalau kita tengok balik semula kita punya gambar rajah dekat sini, bila kita nak lukis graf, dia kata dia increase dan dia downward. Jadi dekat sini dia punya graf shape dia mesti macam ni lah. Dia naik dan dia menunduk macam tu. Okay. So itu yang kita akan lukis graf kita nantilah. Dia increase dan downward adalah keadaan yang dia naik dan dia menunduk. So ni daripada negative infinity hingga ke 2 ini dia akan increase dan dia downward macam tu. Okay. Alright. Kemudian daripada 1 hingga ke 3, okay, daripada 1 hingga ke 3 dia decreasing dan dia downward. Okay, maksudnya first tadi daripada negative infinity ke 1 dia increase dan dia downward. So graf dia macam ni. Tapi daripada 1 hingga ke 3 dia decreasing dan dia downward. So decreasing and downward dia bentuk dia macam ni. Kan, dia decreasing dan dia downward. So decrease dia turun tapi dia downward dan dia menunduk. So ini adalah decreasing downward. Okay, tapi bila pada 2 dia bertukar concavity. Maksudnya dia decreasing dan dia upward. So 2 ke 3 ni dia decreasing dan dia upward. Sebab 1 hingga ke 3 dia decreasing. Okay, so decreasing lah. Tapi 2 ke 3, 2 ke infinity upward kan. So dia 2 ke 3 ni dia akan decreasing dan upward. Upward mendada macam tu. Okay, lepas tu dia upward sahaja. Okay, maksudnya 2 ke infinity dia memang upward dan tapi 3 ke infinity dia increasing. Maksudnya increasing dan upward dia adalah mendada macam ni. Okay, saya ulang balik semula. Kita kena tengok dua-dua side dekat sini. Okay, dan tengok pada interval dia sahaja. Okay, so kita mulakan satu-satu. Daripada negative infinity sampai ke 1, dia adalah increasing. Okay, so dia increasing. Okay, so kita increase, kita naik. Okay, daripada 1. Okay, tapi daripada negative infinity ke 2, dia downward. Maksudnya negative infinity sehingga ke 2, dia punya proses adalah downward. Okay, jadi apa yang kita boleh buat adalah kita pergi dulu negative infinity ke 1 iaitu increasing dan downward. Maksudnya kat sini kawasannya adalah increasing dan downward. Okay, jadi increasing dan downward graf dia bentuk dia macam ni. Dia naik dan dia menunduk macam tu. Okay, so bila kita buat kita akan jadi macam ni lah. Okay, dia increasing dan dia downward. Okay, kemudian dia still lagi 1 ke 2 di mana 1 ke 2 dia still lagi downward. Cumanya 1 hingga ke 3 kita dia adalah decreasing. Means that untuk 1 ke 2 dia adalah decreasing and downward. Okay, untuk 1 dengan 2 saja dia adalah decreasing dan downward. Okay, jadi bila kita buat decreasing and downward, dia adalah decreasing menurun dan downward dia mesti menunduk. So kat sinilah kawasan dia, decreasing dan downward. Dia hanya untuk 2 je. Tapi 1 hingga ke 3, okay, maksudnya 1 ke 2 dia decreasing kan. So 2 ke 3 pun dia decreasing. Cumanya 2 ke 3, okay, kalau kita tengok pada ni 2 ke infinity dia upward. Lebih daripada 2 dia upward. Jadi maksudnya 2 ke 3 ni dia adalah decreasing dan dia upward. So decreasing dan upward dia mendada. So dia turun dan dia mendada macam ni. Dia turun dan dia mendada. Okay. Kemudian 3 ke infinity dia adalah increasing. Kalau kita tengok kat sini 3 hingga infinity dia adalah increasing. Tapi
2 ke infinity, dia upward. Maksudnya dia increasing dan dia upward. So dia mendada. Increasing dan dia mendada macam ni. Okay, so as a whole graf kita akan jadi macam ni lah. Okay, cuma ni dekat sini kita nak ada intercept. So tadi kan kita dah cari intercept dia adalah pada y equals to 0 dan x equals to 0. Maksudnya dia akan lalu kat kawasan yang ini. Okay, kemudian dia akan turun macam ni. Kemudian dia pergi ke macam ni. Kemudian dia akan naik macam ni. So kita lukis dia. So yang ni dia pergi sini. Kemudian yang ni dia naik. Kemudian yang ni dia naik macam ni. Kemudian dia akan jadi macam ni. Okay. Jadi ini adalah graf kita lah. Untuk kita punya graf function yang mana x cube minus 6z squared plus 9x.